stop dah. Kenapa? Dalam ni patient TB. Ha. Nak masuk kena pakai mask. It's okay, I'm superwoman, okay? Kak, siapa masukkan botol koek dalam botol api ni? Saya tak tahu pula. Asal kau ni buat senang mah. Kata ni, darah ni. Doktor AOR. Okey. Need to review this patient lah. Batuk. Kenapa dengan Najran? Selamat pagi, Dr. UKKP. Selamat pagi, dok. Doktor, saya dah sebulan batuk. Kadang-kadang ada darah juga. Apa masalah saya? Batuk dah sebulan ini. Ada batuk berdarah juga Ya. Awak kerja doktor juga. Okey, kalau tengok daripada cerita awak ni agak suspicious lah. Satu je saya nak tanya. Jumpa patient ada pakai mask tak? Tak pakai mask lah, Doktor. Saya dah agak dah. Okey, jom kita tengok X-ray awak. Okey, ni X-ray awak. Awak pun tahulah. Kalau tengok ni nampak memang macam TB ya. Ha? TB? Saya? Tak mungkin. Tidak. So, pesanan kepada semua healthcare personnel, pakailah mask ketika berjumpa dengan pesakit anda. Pesanan daripada saya, Dr. UKKP anda. Sekian, terima kasih.